Yes, sir. Yes, sir. What's up? Yes, sir. Okay. Oh, thanks, man. Expensive saw. 1, 2, 3. Leh. Got it, got it. Right. Some more? You want? No. I just. Expensive saw. 1, 2, 3. Leh. Got it, got it. Right. Some more? You want? No. I just leave it on the table. Macam mana ni? Kat sini. Ha. Kat sini. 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 Orang kaya. Ha? Pergi Sabah, Pak. Orang kaya. Besar gila babi ni ikan ni. Sampai terbelah dua lah sikit. Oh. Bagi sama. Oi. Besar gila babi ni ikan ni. Sampai terbelah dua lah sikit. Oh. Bagi sama. Oi. Besar gila babi ni ikan ni. Sampai terbelah dua lah sikit. Oh. Bagi sama. Oi. Risky.